Ini mantap ini untuk mengkawak. Casing mengkawak. Harga terjangkau. Kalau untuk kakap saya boleh juga. Kong dicoba ini Wan. Ini recommended benar ini. Siwak. 6 kilo max track, 6 kilogram. Lumayan lah. Pas track. Dia mempunyai magnet 10 nih. Mantap nih Wan. Rekomendasi betul nih. Siwak buat casting gabus. Oke, bisa kita coba nanti.